Itu dari cara jangan sampai ada pergilah kamu ke masjid. Maksudnya dia orang kata kalau masjid ini kotor tandas dia. Kita tidak mau sudah begitu sebab Allah SWT menyukai dan mencintai yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sebab ini perintah Allah. Allah tak suka orang bertaubat, suka juga kebersihan. Begitu juga kita di rumah kita dan sebagainya, kita bersih. Saya pernah dulu ke Syekh Ahmad Dabbaq, Dr. Ahmad Dabbaq, yaitu keturunan Imam Hasan Basri, datang rumah saya. Pertama kali ditanya, mana selipar? Selipar masuk tandas. Oh, nasib baik ada selipar di rumah saya. Kalau tidak saya malu saya. Kebetulan ada di situ. Ada dua, satu saya pakai, satu orang rumah pakai. Jadi maknanya mereka akan melihat kebersihan itu. Sebab ini adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hikmah disyariatkan bersuci. Apa pula hikmah? Allah Ta'ala mensyariatkan kita bersuci. Tentu ada hikmah yang banyak. Antaranya ialah bersuci adalah tuntutan fitrah. Fitrah manusia cenderung kepada kebersihan. Dan secara semula jadi dia tidak suka dan menjauhkan diri daripada kejijikan dan kekotoran. Sebab tentu kita tahu yang suka dengan kebersihan itu, dengan perkara besar itu adalah kalau kita umpamakan binatang adalah binatang lebah. Sebab itu kita makan dia punya madu. Tetapi yang paling suka dengan tempat yang busuk-busuk adalah lalat. Sebab itu lalat itu perkara yang bersih, yang kotor. Kan kita tidak makan apa yang hasil lalat. Ya, karena dia kotor. Yang keluar daripada najis dia pun adalah benda yang kotor, menjadi ulat dan sebagainya. Tetapi yang keluar daripada lebah adalah madu. Sebab itulah bersuci itu adalah fitrah. Oleh kerana Islam adalah agama fitrah, maka secara semula jadinya ia memerintahkan manusia supaya bersuci dan menjaga kebersihan. Kerana Islam itu agama fitrah. Apakah kalau dari segi akidahnya, apakah fitrahnya Islam itu? Dalam Islam, seseorang itu fitrah dia mesti percaya adanya Tuhan yang satu. Bukan dua, bukan tiga. Itu fitrah kita. Macam kita di dalam masjid ini. Kita mesti mencari seorang pengurusi. Bukan dua. Fitrah. Kita akan pilih seorang, Pak. Pemimpin satu orang. Kalau dua susah. Saya pengurusi. Kalau syarikat pengurusi. Bang pun pengurusi. Saya punya arahan lain. Dia punya arahan lain. Dia punya arahan lain. Hancur kita. Sebab ketua kita tiga. Sebab itu dalam Islam itu satu. Maka naib-naibnya itu terserahlah. Mau dua, tiga, empat, lima itu terserah. Itu adalah fitrah. Fitrah manusia. Yang keduanya menjaga kemuliaan dan izzah. Izzah ini kehebatan. Kalau kita ada izzah, orang akan melihat kita dengan kehebatan. Ada izzah ada pada diri kita. Karena itu semuanya adalah dibina. Bukannya kita buat-buat. Ini adalah merupakan hikmah disyariatkan bersuci kerana menjaga kemuliaan dan juga izzah. Manusia secara semula jadi cenderung kepada seseorang yang bersih. Apa-apalah, bersih diri, bersih tubuh badan, bersih akhlak, bersih semuanya, bersih akhlak yang tidak baik, bersih. Bersihnya akhlak yang tidak baik. Seperti itu orang akan kita pilih orang yang rasuah, orang yang melakukan kejahatan. Kita tidak akan pilih. Kita fitrah kita mau yang bersih. Begitu juga kita memilih pemimpin yang bersih sebersih-bersihnya yang kita mau. Sebab itu fitrah manusia, suka berhimpun dan duduk bersamanya. Kita suka berhimpun, jadi tentulah kita perlukan kebersihan. Sekiranya kita tidak bersih, kita akan menjadi masalah pada orang lain. Pada waktu yang sama, mereka bencikan kepada seorang yang pengotor, menghina dan menjauhkan diri serta tidak suka duduk bersamanya. Itu yang berlaku. Oleh kerana Islam adalah agama yang mengambil berat dalam menjaga kemuliaan seseorang, orang yang beriman adalah mukmin dan kehebatannya, maka Islam memerintah supaya seorang mukmin itu menjaga kebersihan agar menjadi orang yang mulia dan disegani di kalangan saudara-saudaranya. Begitulah kita kan, jadi kebersihan itu penting. Yang ketiga, menjaga kesehatan. Kebersihan itu sebagian daripada kesehatan. Macam tadi di taman kita, pusing, saya tidak tahu ada pom. Dia kata apa? Ada jentik-jentik di taman kita. Jadi kebersihan itu penting. Jadi dia tengok rumah-rumah kita. Mana rumah kita ni yang paling banyak jentik?
Jadi kita pun diam-diamlah. Diam tak apa, kena denda. Nah, itu maknanya kebersihan. Jadi menjaga kebersihan adalah faktor yang penting untuk menjaga manusia daripada penyakit. Ini karena kebanyakan penyakit yang merebak, yang menular di kalangan manusia adalah disebabkan oleh kekotoran. Oleh itu membersihkan badan, membasuh muka, 2 tangan, hidung dan 2 kaki, anggota yang terdedah sentiasa terdedah kepada kekotoran. Maka setiap hari kita 5 kali. Walaupun kita sudah ada wuduk, tetapi ada satu perkara, maksudnya tazdidul wuduk, memperbaharui wuduk. Kita ada wuduk, kita jalan satu hari kita berwuduk, tapi bila kita sampai waktu kita ambil wuduk lagi sekali. Namanya tazdidul wuduk, dapat pahala percuma. Karena apa? Karena sebagiannya ialah kita membersihkan muka, tangan kita, ke hidung kita. Kalau yang biasa pakai hidung itu walaupun sunat, kita punya telinga kita punya kaki yang terdedah kepada kekotoran. Maka satu hari kita sebagai umat orang Islam beriman, insya-Allah 5 kali kita bersuci, kita berwuduk. Walaupun di dalam kawasan yang tertentu kita ambil wuduk mungkin maghrib isyak 1 kali saja, kan? Tetapi sekiranya kita tazdidul wuduk boleh, tapi syarat tazdidul wuduk ini mesti wuduk itu kita sudah gunakan. Gini tuan, kita sudah sembahyang maghrib, maka kita tazdidul wuduk untuk sembahyang isyak, itu dapat pahala. Tapi kita ambil wuduk, masuk sini ambil wuduk lagi balik, itu bukan lagi tazdid, itu membazir. Sebab kita boleh guna dia untuk solat sunat ke, kita sembahyang 2 rakaat sunat, kita ambil wuduk lagi. Itu tazdidul wuduk dimasukkan di sini ialah selepas kita gunakan untuk solat, kita ambil lagi wuduk yang baru, walaupun hanya solat sunat, itu tazdidul wuduk nama dia. Tapi kalau lepas ini masuk balik ambil wuduk sampai berpuluh kali, itu bukan tazdidul wuduk lagi. Kan? Itu sunat terutama musim puasa. Balik-balik ambil wuduk. Rupanya untuk supaya dia tidak penat. Tidak begitu tuan-tuan. Tazdidul wuduk itu kita gunakan dulu untuk ibadat. Maka kita ambil wuduk lagi balik. Itu namanya tazdidul wuduk, maknanya memperbaharui wuduk kita. Jadi berdiri yang ketiapnya kali, yang keempat, berdiri di hadapan Allah dalam keadaan suci dan bersih. Ini yang paling utama. Ini karena dalam sembahyang manusia bercakap dengan Tuhan. Ada kadang-kadang di kalangan kita itulah baju dia seminggu sekali itu saja, kotor-kotor, leke-leke. Tidak, tapi kalau kita pergi kerja mesti pula bersetrika. Kita kerja tapi berhadapan dengan Allah, kita pun buat tiada lagi. Itu tidak apa lagi tuan. Zaman saya muda-muda dulu pakai kain saja sampai sini. Kan sah kan? Lepas itu pakai kain. Sah. Memang sah, tapi kita biasakah? Beranikah kita pakai kain begini berkemban pergi ke kedai sana, Sulaman? Kita pun tak mau orang lain. Gila sudah ustaz nih. Tapi dengan Allah Ta'ala kita boleh buat. Kita boleh sembahyang dalam keadaan begitu. Maknanya kita berhadapan dengan Allah Ta'ala terbaik. Kita mestilah memakai yang paling bersih, pakai pakaian yang bersih dan juga yang paling suci. Ini karena dalam sembahyang manusia bercakap-cakap dengan Tuhan dan bermunajat kepadanya. Sebab itu kita tidak boleh bercakap-cakap, tidak boleh apa ketika kita dalam keadaan sembahyang, sebab kita berhadapan bercakap dengan Allah SWT. Kita mula Allahu Akbar, kita akan membaca kalau yang wajibnya Fatihah. Kita bercakap dengan Allah. Sebab dalam Fatihah itu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, ya Allah jadi tunjukkanlah kami jalan yang benar. Itu bercakap-cakap dengan Allah Taala. Sampai kita rukuk, subhanarabbil a'la, subhanarabbil azim, semuanya adalah perkataan-perkataan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita kena jaga hati kita jangan leka. Allahu Akbar. Lepas ini bini masak sedap-sedap, kita sudah leka. Kan kembali kita pada Allah SWT. Oleh sebab itu selayaknya dan sepatutnya dia berada dalam keadaan suci zahir dan batin. Suci zahir dan batin, bersih hati dan juga badannya. Karena Allah Ta'ala kasih kepada orang yang suka bertaubat dan
bersih. Kita kembali kepada innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Kembali kita kepada itu. Sebab hanya kita kepada Allah kita kembali. Jadi itu adalah merupakan hikmah. Dan kita sambung lagi mengenai dengan air yang boleh dibuat bersuci. Air yang boleh dibuat bersuci ialah ada beberapa perkara. Pertama, air hujan. Air hujan ini adalah air yang antara yang paling bersih. Air hujan, air laut, air perigi, air sungai, air mata air dan air salji. Semuanya ini adalah air-air yang suci lagi menyucikan. Jadi semua air ini tergolong dalam dua kategori, yaitu satu air yang turun dari langit dan juga air yang terbit terpancar daripada bumi. Yang turun dari langit hujan, salji itu adalah yang turun dari langit. Maka yang turun yang dari bawah air mata air, kan? Air sungai, air laut dan sebagainya. Jadi Allah Taala berfirman dalam surah Al-Furqan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura. Kami telah turunkan dari langit air yang suci. Allah Ta'ala telah mengiktiraf air yang turun dari langit itu adalah air yang suci dan bersih. Dia akan kotor bila turun ke bumi. Contohnya ada banyak burung-burung di zinc rumah kita terlampau banyak. Dia letak ternak di situ dan pancuran itu adalah yang kotor. Itu bukan air itu yang kotor, tapi dikotorkan oleh najis burung itu tadi. Sebab tapi asalnya wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura. Allah Ta'ala berfirman lagi, dan dia Allah menurunkan ke atas kamu dari langit air hujan supaya kamu bersuci dengannya. Mana air hujan ini digunakan untuk bersuci. Banyak kampung yang kita pergi, mereka ini hanya bergantung kepada air hujan. Mana-mana kampung yang kita pergi mana-mana saja, maka mereka bergantung kepada air hujan. Kemudian Abu Daud, Tirmizi, An-Nasa'i, Ibnu Majah dan Imam Ahmad bin Hanbal meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, maka berkata seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katanya, wahai Rasulullah, kami telah berlayar di lautan dan kami membawa bersama-sama kami air yang sedikit. Sekiranya kami berwuduk dengannya, kami akan dahaga. Apakah boleh kami berwuduk dengan air laut? Rasulullah menjawab, airnya suci dan halal, bangkainya di dalamnya. Dan air suci dan halal bangkai di dalam laut. Maknanya air ikan di laut, walaupun dia sudah mati, dia halal, tidak perlu disembelih. Itulah di antara sabda Rasulullah SAW. Jadi maksud halal bangkai di dalam hadis Rasulullah ini adalah semua yang mati di dalamnya seperti ikan dan seumpamanya boleh dimakan tanpa sembelih. Itulah habis bagian hukum bersuci. InsyaAllah kita sambung dengan bahagian-bahagian air. Baik, bagian air ini dia ada 4 kategori. Air 4 bahagian. Air itu terbahagi kepada yang qasimu ila arba'ata aqsam. Terbagi kepada 4 bagian. Pertama, air itu suci lagi menyucikan. Air suci lagi boleh buat bersuci dengannya. Yang kedua, suci lagi menyucikan tetapi makruh. Ini kita akan cek satu-satu. Dia suci menyucikan tapi makruh bersuci dengannya. Yang ketiga, suci tetapi tidak menyucikan. Adakah? Suci bah. Tuan-tuan minum kopi kah? Kita minum kopi kan tuan? Minum Milo, minum teh. Bersuci kan tu? Suci kan? Boleh kita wudu dengan dia? Tidak menyucikan. Kan? Tapi suci. Dia suci. Yang ketiga, yang keempat, najis. Okey, kita ambil satu-satu. Pertama, air yang suci lagi menyucikan. Air yang suci lagi menyucikan ialah air mutlak yang kekal dengan sifat kejadiannya yang telah dijadikan oleh Allah Ta'ala. Sifat yang mana kekal sifatnya. Air tersebut masih dikatakan air mutlak walaupun dia sudah berubah dengan sebab lama ditinggal. Atau disebabkan tanah, bergaul dengan tanah. Atau tuhlub.
Tulub ni satu tumbuhan hijau yang terapung di atas air semakin lama, maka dia ni kiambang kan? Kiambang itulah kiambang. Tapi suci. Atau bekas atau tempat mengalir seperti ia dalam tanah yang mempunyai belerang-belerang, ia mengalir ke atas tanah. Semua ini tetap dikatakan air mutlak. Ini kerana air tersebut sukar untuk dielakkan daripada perkara-perkara tersebut. Kan kadang-kadang air daripada mata air dia akan macam-macam, dia akan tempuh. Tetapi dia adalah air yang bersih lagi mencucikan. Namanya itu adalah air mutlak. Dalil yang menunjukkan bahawa kesucian air mutlak ini adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, kata Rasulullah bersabda, qama a'rabi fabala fil masjid. Ini cerita. Faqama ilaihi an-nasu liyaqulu liyaqa'u bihi. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, da'uhu wa hariqu ala baulihi sajlan minal ma' au zunuban min ma' fa innama bu'istum muyassirina walam tub'asu muassirin. Rasulullah SAW ini ada satu cerita. Ada seorang badui. Badui ini orang Arab kampung lah. Dia datang pergi masjid. Bila dia datang ke masjid, dia lalu berdiri, kencing dia dalam masjid. Orang badui kan biasa kencing antam saja di padang pasir mana. Dia pergi masjid, dia kencinglah di masjid gini. Coba dia biasa di tempat dia kencing sejak dia berjalan-jalan yang luas itu, padang pasir. Bila dia sudah kencing, para sahabat menghalang dia. Para sahabat menghalang dia. Lalu Rasulullah bersabda, biarkan saja. Biarkan dia kencing. Dan tuangkan air kencing di atas air kencing itu sebaldi air. Maka disuci dengan sebaldi air. Air kencing itu sesungguhnya kamu dibangkitkan untuk mempermudahkan dan bukan untuk menyusahkan. Maknanya hanya sebaldi air itu boleh menyucikan air kencing orang badui tadi. Perintah Rasulullah supaya menuangkan air ke tempat air kencing itu adalah dalil yang menunjukkan bahawa air yang ada itu tadi adalah air yang suci lagi menyucikan. Itu adalah air yang mutlak. Manakala yang kedua air yang suci dan menyucikan tetapi hukumnya makruh. Apakah agak-agaknya nih? Air yang suci dan menyucikan tetapi hukumnya makruh. Air yang musyammas. Musyammas ini air biasa di rumah tapi terkena cahaya matahari sehingga akan panas air itu. Saya diberitahu oleh kawan saya, kalau kita air kan kita di kereta, air kita beli simpan di kereta, tutup habis kereta 1 hari pagi sampai petang kena panas. Kalau kawan saya dia bilang kau jangan minum, air itu sudah enggak bagus. Itu kata. Sudah kena matahari Pak kan. Jadi kita tapuklah di bawah-bawah. Jadi air ini adalah air yang panas disebabkan cahaya matahari dan dihukum makruh apabila memenuhi 3 syarat. Makruh, boleh guna. Yaitu ia berlaku di negeri yang panas. Kita ni kira negeri panas lah. Yang kedua diletakkan dalam bekas yang ditempa selain daripada emas dan perak. Kalau dia daripada emas dan perak tidak boleh. Selain emas dan perak seperti besi, tembaga dan semua galian yang boleh ditempa berkarat. Maknanya ini air ini kalau tempat-tempat besi kalau kena air matahari lagi dia akan lebih mendidih lah, panas. Ini syarat. Maknanya kalau dia panas tetapi di dalam baldi yang daripada plastik itu tidaklah menjadi masalah. Yang ketiga, ia digunakan pada badan manusia walaupun pada badan mayat. Boleh. Atau pada haiwan yang boleh menyebabkan ditimpa penyakit sopak seperti kuda. Syarat ini. Bila dia penuh syarat ini, ia digunakan pada badan manusia walaupun pada mayat. Boleh juga untuk bandingkan mayat yang begitu. Kemudian atau pada haiwan yang boleh menyebabkan ditimpa penyakit sopak seperti kuda. Imam Syafi'i rahimahullahu taala radhiyallahu anhu meriwayatkan daripada Umar radhiyallahu anhu bahawa beliau iaitu Umar tidak suka mandi dengan air tersebut
Dan dia berkata, aku tidak suka mandi dengan air tersebut. Air apa tadi? Musyammas. Air yang sudah terkena matahari. Disebabkan masalah kesihatan. Kemudian Imam Syafi'i meriwayatkan bahawa air tersebut boleh menyebabkan penyakit sopak. Maknanya makruh. Tetapi kalau seseorang dia punya keadaan badannya tidak boleh menerima sedemikian, jangan digunakan. Itu kepada sebab Imam Syafi'i kata dia tidak suka sebab dia kena penyakit. Ini kerana ketajaman cahaya matahari boleh menimbulkan keadaan berlemin atau benda yang seperti minyak yang busuk yang terapung di atas air. Sekiranya terkena pada badan dan dalam keadaan air tersebut panas, maka ia boleh memudaratkan badan dan menyebabkan penyakit sopak, sejenis penyakit kulit. Maknanya boleh digunakan air panas, tetapi dia air yang kena matahari itu, tetapi dia makruh. Tapi kalau Imam Syafi'i, dia tidak mau gunalah. Jadi itu yang kedua, air yang suci dan menyucikan, tetapi makruh. Yang ketiga, air ini adalah suci tetapi tidak menyucikan. Air yang suci tetapi tidak menyucikan terbagi kepada dua pula. Yang pertama, air yang sedikit yang telah digunakan untuk taharah yang wajib seperti mandi wajib dan wuduk. Suci. Selepas kita ambil wuduk, air itu kita boleh guna balik. Tetapi dia tidak boleh lagi untuk berwuduk kali kedua sebab sudah digunakan. Okay? Kita sudah mandi wajib, satu baldi. Kemudian kita sambut lagi air itu untuk ambil wuduk lagi, tidak boleh sudah. Sebab air itu sudah digunakan. Jadi ini adalah air yang pertama, air yang suci tetapi sedikit, tetapi tidak lagi boleh digunakan untuk wuduk yang keduanya. Dalilnya ia suci seperti mana diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu katanya, jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uduni wa ana maridun la aqilu fatawadda'a wa sabba min wudu'ihi alayya. Rasulullah SAW datang menziarahiku untuk bertanyakan keadaanku. Ketika itu aku sakit dan tidak sedar. Lalu baginda berwuduk dan mencurahkan air wuduknya ke atas aku. Apa maksudnya? Rasulullah SAW berwuduk, tapi air itu adalah suci. Rasulullah kenakan lepas bagi wuduk itu, air lepas wuduk Rasulullah itu kepada siapa? Kepada Jabir. Begitulah ceritanya. Maknanya di sini air itu suci. Air itu bukannya kotor, tapi tidak boleh lagi untuk menyucikan. Tapi dia buat begitu mungkin supaya Jabir ini dapat berkat daripada air wuduk Rasulullah SAW. Dalil ini tidak menyucikan ialah sebagaimana yang diriwayatkan oleh Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yaghtasil ahadukum fil ma'id daim air rakid wa huwa junubun. Faqalu ya Aba Hurairah kaifa yaf'al? Qala yatanawaluhu tanawulan. Maksudnya di sini ialah la yaghtasil, janganlah kamu seorang kamu mandi dalam air yang bertakung. Fil ma'id daim, air yang bertakung. Namun kali di tempat masjid kita ini tidak ada, tapi ada masjid dia ada satu air bertakung kan, air banyak begitu timbak begitu. Sebab orang berwuduk di situ. Sedangkan air bertakung tenang yang tidak bergerak. Jangan kamu mandi dalam air, masuk dalam air itu sedangkan dia berjunub. Sebab apa? Kalau tuan-tuan ada air kita sini, kita terjun dalam tu, kita berjunub, kita mandi wajib. Lepas tu orang lain macam mana ambil wuduk? Tak, sebab kita sudah guna. Tadi paling bagus kita ambil timba atau pegayung keluar. Itu selamat. Lalu para sahabat bertanya kepada Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, bagaimana ia hendak dilakukan mandi di air tersebut? Jawab Abu Hurairah, ia menyelam dalamnya dengan satu selaman sekaligus. Dia macam mana? Diselam cup lari. Itu boleh kata Abu Hurairah. Menyelam satu kali, terus dia pun bangun. Hukum berwudu adalah sama dengan hukum mandi kerana kedua-duanya mengandungi makna yang sama, iaitu mengangkat hadas kecil ataupun hadas besar. Sama.
Jadi, tetapi kalau air itu banyak, kalau di air laut itu tidak perlu diceritakan lagi lah, sebab air laut ini dia adalah bersih. Hadis ini menunjukkan bahawa mandi dalam air tersebut menjadikan ia tidak suci lagi. Sekiranya ia tidak memberi makna tersebut, nescaya Rasulullah SAW tidak melarang daripada berbuat demikian. Hadis ini dipahami untuk air yang sedikit berdasarkan dalil yang lain. Kalau air itu banyak betul, tidak apalah tuan. Besar betul, itu tidak ada masalah. Tapi kalau sedikit saja, mungkin satu kola ngam-ngam, itu akan menjadi masalah. Yang kedua adalah air yang pertama tadi, air yang sedikit digunakan untuk taharah. Dan yang kedua, air yang mutlak yang bercampur dengan sesuatu yang suci, yang kebiasaannya air tersebut tidak berhajat kepadanya. Dan ia tidak boleh dipisahkan setelah bercampur. Kemudian ia berubah dengan suatu perubahan yang dipanggil, tidak lagi dipanggil air mutlak. Air kita ambil air panas, dia bersih. Tapi kita akan campur dia dengan air lain. Dia pun berubah. Jadilah dia air teh. Jadilah dia air kopi. Kemudian kita minum. Bersih, suci, tetapi tidak menyucikan. Jadi tidak bolehlah wuduk dengan air kopi tuan. Sebab air kopi itu untuk minum. Begitu. Tetapi jika benda suci yang bercampur dengan air tersebut menyerupai air, macam mana pula? Seperti mana air bunga mawar. Bunga mawar yang sudah hilang sifat dia, maka ketika itu air bunga itu hendaklah diganti dengan bahan lain yang mempunyai sifat berlainan yang sederhana. Ia digunakan perahan delima untuk menentukan perubahan rasa, perahan tebu bagi menentukan perubahan rasa, dan lainnya bagi menentukan perubahan bau. Ini perkara-perkara yang jika benda suci yang bercampur yang demikian, sekiranya ditakdirkan berlaku perubahan disebabkan pencampuran tersebut, maka air itu menjadi air yang suci tetapi tidak menyucikan lagi. Belum lagi dapat sucikan. Tengok ada rasa tebu. Tidak boleh tak? Ada rasa tebu. Tidak boleh. Ia tidak menyucikan karena ketika itu ia tidak dinamakan lagi sebagai air mutlak. Sedangkan mensyaratkan supaya air tersebut bersuci adalah air mutlak. Okey. Yang ketiga, yang keempat, air mutanajis, air yang terjatuh najis ke dalamnya. Pertama, air yang sedikit kurang dari 2 kolah. 2 sedikit saja. Air itu menjadi najis dengan hanya terjatuh najis ke dalamnya walaupun sedikit dan tidak berubah sifatnya. Ini masalah sama kita. Air cicak dan sebagainya. Ini masalah di rumah kita kan. Air sedikit dah sampai 2 kolah walaupun tidak berubah warna. Kalau ada begini maka air itu walaupun tidak berubah warna, bau dan rasa, dia tetaplah air najis. Kalau ada najis di dalamnya. Jadi kita kena hati-hati. Terutama kita yang tinggal di taman ini, kita punya tangki biru tu sudah puluh tahun. Saya sudah cek, saya punya tu kotor macam-macam dalamnya. Jadi kita kena bersihkan dan tukarlah kalau sudah lama. Itulah kita makan hari-hari tuan-tuan. Jadi ukuran 2 kolah ialah 500 kati Baghdad, menyamai 192.875 kilogram. Kilo lah. Ia juga menyamai 1/4 hasta. Itulah iza kana al-ma'u qallataini lam yahmilil khubus. Jika air tersebut sebanyak 2 kolah, ia tidak mengandungi kotoran. Kalau sebanyak lebih 2 kolah tidak ada juga masalah sekiranya tidak berubah air bau, rasa dan sebagainya. Insyaallah. Jadi kita akan sambung lagi lah pada insyaallah, mudah-mudahan pada minggu hadapan. Yaitu hukum menggunakan bekas. Insyaallah. Itu semoga Allah SWT menjadikan kita punya ibadat kita ini bersih dan juga ibadah kita diterima oleh Allah SWT. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tamim min khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.